quiet. Sa bawa, alika si Panis. Sa Michael, tu kamera jalan tu boleh rajin apa itu? Main game, Bistar jalan sini jalan ni. Michael, tak kini bidur bosi lah. Kini bidur bosi lah aku. Kini jari anu. Eh babu. Oda gua merah sunter ada jalan sepuh jige sana. Eh Michael, bayar nisi ni sali. Bayar nisi kini tiang no bosi lah. Mana Maya? Siapa yang?
के नि सालो फोन गर्नु Kau tak boleh.